Hai, Assalamualaikum. Okey, dalam video ni saya nak tunjukkan macam mana nak tambah produk ataupun nak letak produk dalam akaun Shopee tuan-tuan untuk dijual lah. Okey, so first kali macam biasa kita dekat seller center ni. Lepas tu tuan-tuan masuk ke bahagian sub menu produk ni. Lepas tu tekan add new product. Okey, so first sekali tuan-tuan kena maklum bahawa untuk masukkan produk, of course lah tuan-tuan kena ada produk dia, produk info, maklumat berkenaan produk apa semua kan. Kalau tidak macam mana tuan-tuan nak masukkan produk. Okey, sebelum tu untuk maklumat tuan-tuan nak bagi senang, saya nasihatkan tuan-tuan pergi tengok contoh orang lain. Okey, contoh kalau contoh kalau tuan-tuan jual t-shirt baby kan. Okey, so boleh tengok contoh, perhatikan tengok macam mana orang lain buat, baru kita senang nak cari, nak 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 tengok, nak dapat idea macam mana nak dapat buat lah. Okey, kalau nak tiru pun boleh, tapi sebaiknya kita gunakan sendiri ni. Tapi kalau dah memang tak ada idea dan nak senang ataupun nak cepat sikit, boleh ambil lah. Gambar pun boleh ambil, tapi tentukan benda yang sama lah, jangan gambar benda lain pula. Okey, boleh tengok macam mana dia, orang lain buat macam mana, dan kita dapat idea daripada situ. Itu cara yang paling mudah. Okey. Okey, first kali apabila, okey, saya patah balik. Masuk kepada home ni, pergi kepada add new product. First kali tuan-tuan kena masukkan nama dia lah. Okey, nama produk ni. Boleh tengok contoh yang orang lain buat. Orang memang letak nama dia dalam keadaan yang panjang-panjang. Jangan tulis nama dia, nama tajuk dia yang terlalu pendek. Okey. Contoh dia tulis dia sini baby baby t-shirt. T-shirt baby. Okey. Okey, saya ambil ni lah yang nampak contoh yang okey sikit. Mana eh? Ni semua baby t-shirt orang besar ni. Eh. Kejap. T-shirt baby. T-shirt. Baby t-shirt. Okey. So boleh tengok contoh. Okey, ambil macam ni. Boleh tengok dia punya tajuk macam mana, dia ambil panjang apa semua. Tuan-tuan boleh ubah ikut tuan-tuan punya keperluan lah. Bahasa Melayu pun tak apa, bahasa Inggeris pun tak apa, tak ada masalah. Okey, saya ambil sini. Tapi saya copy lah dekat contoh ni, saya ambil, saya copy paste nak bagi cepat kan. Kalau tidak saya buat sendiri, dia akan jadi lambat video ni. Tuan-tuan akan bosan tengok terlalu panjang. Okey, so saya just copy paste kat sini. Okey, salah. Saya tak nak ambil ni. Saya nak ambil air pressure. Saya dah buat dah sendiri saya punya. Okey, mana saya punya tadi? Okey, ni. Saya ambil app electric pressure. Okey. Lepas tu saya masuk kepada kitchen. Ada tak? Okey. Sebab saya nak ambil kitchen and dining. Okey, bolehlah. Okey, ni kategori dia. Saya pun tekan OK. Lepas tu, tuan-tuan boleh tengok dia punya nama, product description ni apa semua. Okey, tuan-tuan kena masukkan product description ni. Apa benda product description ni? Product description dia ialah maklumat terperinci dia. Boleh tengok kat sini, okey. Kalau macam dia ni, dia masukkan, dia tunjuk size. Dia cerita berkenaan size. Okey, ataupun kalau tengok produk yang saya bagi ni. Apa? Cooker elektrik. Electric cooker lah. Okay. Dia ada tunjuk maklumat lebih lanjut. Dekat tajuk ni, tajuk-tajuk lah. Tapi dekat bawah ni, dia ada bagi tahu maklumat lebih lanjut. Okay. So, tuan-tuan kena set standby benda ni. Dan masukkan dekat sini lah. Macam sini, saya dah masukkan maklumat lebih lanjut ni. Saya just, saya dah buat sini. Dan saya masukkan dekat sini. Okay, kategori. Jenama, kalau ada jenama, masukkan. Kalau tak ada jenama, masukkan no brand lah. Kemudian, tuan-tuan masukkan harga. Berapa harga? Contoh, air fryer ni. Air fryer, apa benda? Electric fat pressure. Okay, saya masukkan harga RM179. Lepas tu, berapa stok yang tuan-tuan ada? Contoh, saya masukkan RM90. Okay, stok ni kena jaga. Lepas tu variation. Apa benda variation ni? Saya nak tunjuk pada apa benda variation ni ialah dia macam ni. Ada pilihan. Tuan-tuan nak beli ni. Lepas tu harga dia pun ni. Contoh macam ni. Alamak ni. Ish. Okay. Dia jual
pot ni, tapi ada pilihan cooker dengan non-stick, harga dia lain. Cooker ada beberapa pilihan lah benda barang dia ni. Okey, contoh orang nak beli steel pot dia, maksudnya dia punya steel pot dia ni. Steel pot yang ni ya, ha, dia jual harga dia RM39. So kalau dia nak jual benda lain, cooker dan non-stick, okey, yang ni ke cooker dan lain-lain, dia boleh buat beberapa pilihan dalam satu barang ni. Kalau contoh lain, baju. Baju, tuan-tuan ada baju merah, hijau, biru, lepas tu boleh buat pilihan ni. Lepas tu baju, ada size. Size ada berapa size, tuan-tuan boleh lihat dia. Macam mana nak buat dia? Guna perkataan variation ni, benda ni mudah ya. Tuan-tuan masukkan contoh untuk bahagian size. Okey, blue. Ni contoh eh, tuan-tuan jangan follow saya, saya nak pergi tuan-tuan nampak sahaja macam mana nak guna. Black dan lain-lain. Okey, lagi satu saya masuk green. Bajulah. Okey, lepas tu kalau tuan-tuan masuk blue, berapa harga kat sini? Okey, contoh harga RM9, ni harga RM9, RM9. Stok dia ada berapa? Stok dia ada 8 contoh, ni pun 8. Ini pun 8. Okay, SKU ni boleh tuan-tuan boleh abaikan. Okay, SKU ni maksud dia stock keeping unit. Ini untuk kalau peniaga besar, seller yang besar-besar, kan dia perlukan SKU. Tapi untuk tuan-tuan, untuk permulaan ni, SKU ni tak perlu lagi. Okay, so ini, so dia akan keluar. Kalau tuan-tuan boleh blue berapa, black berapa, green berapa, dan stock ada berapa, dia akan keluar macam ni lah. Okay, cooker, non-stick, kalau dalam bentuk baju, baby t-shirt. Okay, contoh yang ni, white untuk 3 tahun, white 4 tahun, berapa? Dia ada pilihan. Okay, so untuk pilihan tu macam mana nak buat? Tuan-tuan boleh buat kat version, kalau nak, kalau tak nak, tak payahlah. Okay, macam saya tak nak pilihan. Okay, saya padam lah. So, direct ya, harga dia RM139, stok dia ada berapa? RM90. Variation saya tak isi lah, wholesale. Wholesale ni maksud dia kalau tuan-tuan nak jual bundle. Okay, contoh saya masuk kat sini. Kalau dia satu, okay, minimum harga satu, RM179. Kalau dia beli 5 sampai 10, okay, saya letak lah RM160. Kalau dia beli kuantiti 5 hingga 10, ya, kalau tuan-tuan nak jual bundle, okay, 11 sampai 20, saya bagi murah lagi, RM155. Faham eh? Ini untuk wholesale lah. Harga beli 1, RM179. Tapi beli 5 sampai ke 11 kuantiti, RM160. Kemudian sebelah 20, harga RM155 dan seterusnya. Wholesale benda ni nama. Dan boleh tengok lah dekat Shopee, ada juga orang buat. Sekejap, saya tengok bagi contoh pada tuan-tuan eh. Alamak. Wholesale. Dia sebenarnya kalau tuan-tuan buat wholesale ni, dia ada logo dia. Sekejap. Tak jumpa lah. Oh, tak ada. Tak ada. Untuk buat contoh ni, saya tak dapat bagi contoh. Kalau tidak, dia memang akan ada logo dekat sini. Dia tulis ini wholesale. So, maksudnya dia bagi jual, dia beli, bagi jual untuk beli bundle lah. Okay. So, kalau tak ada, kalau ada lah. Kalau tak nak, tuan-tuan boleh tutup lah. Tak payahlah guna mendatang ni. Okay, lepas tu masukkan gambar. Tuan-tuan gunakan gambar tuan-tuan yang paling cantik sekali. Okay. Contoh, saya dah sediakan gambar kat sini. Okay. Okay. Ni gambar yang depan lah. Gambar depan ni yang nombor satu ni, yang saya tunjuk ni yang paling penting sekali. Okay, tuan-tuan kena bagi gambar yang paling cantik sekali dekat sini. Okay, lepas tu tuan-tuan kena masukkan harga. Harga pula, berat dia. Berat dia contoh 2 kilo ke berapa ke. Lepas tu saiz dia. Untuk makluman tuan-tuan, saiz pun tuan-tuan kena spesifik untuk menjaga Shopee. Sebab Shopee dia untuk post laju, dia bukan kira hantar berdasarkan berat. Dia juga kira berdasarkan size produk. Contoh, contoh mudah. Tuan-tuan hantar pancing. Pancing dia punya berat ringan tetapi dia panjang. Okey. So tuan-tuan jangan ingat harga dia sama. Tak. Apabila dia berat ringan tapi dia panjang, susah nak bawa, pos laju akan cah lebih. Dia bukan harga standard dah. Okey, dia pos laju dia kira iaitu dua benda, satu berat.
Okey, berat dia contoh 1 kilo 500 gram RM7, 30 sen. Okey, lepas tu dia punya besar tu pasal 30 cm kali 30 cm. Kalau lebih daripada 30 cm, pos laju akan cas. Sebab tu Shopee minta dekat sini. Ya. Yeah? Okey. Lepas tu yang ni okey. Yang ni sebab saya ada Shopee supported logistik SSL, nanti saya akan agak agak detail agak benda ni saya akan cerita dengan lebih lanjut lah. Tapi tuan-tuan kena pilih, kalau hijau ni maksudnya tuan-tuan dah buka lah, tuan-tuan pilih pilihan yang mana. Okey. Kemudian kalau pre-order ataupun tidak. Okey, pre-order ni macam saya cerita dalam video sebelum ni, iaitu pre-order ni kalau tuan-tuan nak hantar barang tu ambil masa lama. Okey. So macam pre-order 7 hari. I need 7 days to ship the item. Okay. Maximum dia 30 hari lah. Tuan-tuan perlukan masa 30 hari untuk proses barang tu. Okay. Kalau contoh, kalau tuan-tuan beli dekat China, jual produk China, dia perlukan masa 30, selalunya produk China 7-21 hari lah. Tetapi, tuan-tuan perlukan masa yang lebih untuk menghantar benda tu. Tuan-tuan boleh set sebagai pre-order. Tekan sini yes. Kalau tak, produk tu dropship. Dan dropship ke ataupun produk sendiri, dan tuan-tuan boleh hantar dalam masa syarat yang ditetapkan, iaitu 2 hari oleh Shopee, tuan-tuan type kat sini pre-order no lah. Okay. Kemudian condition new dan parent SKU pun boleh, ni boleh abaikan. Okay. Saya tak nak terang berkenaan parent SKU new, nanti jadi lagi pening. Okay. So selepas tu tuan-tuan dah habis, tuan-tuan tekanlah save and publish. Okay. So dah selesai dah benda ni. Okay, kalau nak tengok produk ni, nak tengok produk ni, tuan-tuan boleh pergi ke, macam saya cakap sebelum ni, pergi ke shopee.com.my.pamawar. Okay, nak tengok sama ada produk ni dah jual ke belum, pergi ke kedai tuan-tuan ni. Okay, ni macam mana orang lain, sama ada produk tu dah terjual ke. Tengok, maksudnya dah ada. Produk ni dah ada, dah siap dengan tengah jual pun dekat kedai saya. Okay? Faham lah? So, benda ni kena berlatih sikit dan boleh edit. Okay, untuk makluman tuan-tuan, apa yang tuan-tuan buat tu bukan sekali tak boleh edit dah, boleh edit lagi. Okay, tuan-tuan pergi ke bahagian My Product, nak edit 200 kali ke, 300 kali ke pun tak apa. Masuk sini, tekan edit. Okay, stok habis ke, apakah nak update, drop, pakai dropship ke, pakai produk sendiri pun tak ada masalah. Tuan-tuan boleh edit. Lepas tu, tekan update dekat sini. Settle masalah. Memang boleh edit, tak ada masalah. Okay, so itu sahaja untuk video ni. Sekian, terima kasih.